Bab 10. Kecemerlangan Malaysia di Persada Dunia. 10.5. Wawasan Malaysia menuju masa hadapan. Alam sekitar. Isu alam sekitar yang penting dan perlu ditangani oleh Malaysia dan negara di Asia Tenggara ialah isu jerebu. Jerebu merupakan fenomena atau pencemaran udara yang menjejaskan jarak penglihatan dan kesihatan manusia. Punca jerebu ialah pembakaran terbuka yang tidak terkawal, iaitu pembakaran hutan. Malaysia dan negara ASEAN mengambil langkah aktif bagi mengatasi isu tersebut. Langkah yang diambil iaitu melalui perjanjian ASEAN berkaitan dengan pencemaran jerebu merentas sempadan. Perjanjian ASEAN merupakan sebuah perjanjian serantau pertama di dunia. Negara anggota yang terlibat disarankan mengambil langkah dari aspek undang-undang dan pentadbiran yang termaktub dalam perjanjian. Perjanjian ini menekankan prinsip ASEAN tanpa jerebu 2020. Malaysia dan Singapura bekerjasama melaksanakan penyelidikan dan pembangunan dalam bidang pencegahan kebakaran di tanah gambut. Zon bebas nuklear. Isu pertahanan dan keselamatan merupakan isu penting bagi memastikan rantau Asia Tenggara berada dalam keadaan aman dan selamat daripada persaingan senjata nuklear. 1995, Malaysia menandatangani Southeast Asian Nuclear Weapon Free Zone atau Perjanjian Zon Bebas Senjata Nuklear Asia Tenggara. Menekankan negara yang terlibat tidak mengembangkan, mengeluarkan, memperoleh, memiliki atau mengawal senjata nuklear. Kedudukan Asia Tenggara yang strategik menjadikannya terlibat dalam kancah persaingan membabitkan kuasa besar seperti China dan Amerika Syarikat yang mempunyai senjata nuklear. Malaysia tidak boleh berdiam diri dan membiarkan perairan Selat Melaka dan Laut China Selatan digunakan oleh kapal perang asing. Kedua-dua laluan perlu bebas senjata nuklear. Malaysia tidak membenarkan kapal yang membawa senjata nuklear berlabuh atau mengadakan latihan di perairan negara kerana boleh membawa konflik buruk.